pasok yar pina dao ya kita kapu bazar kita yang ini kapu bazar ya no kapu bazar on sisa kam dong ya no gas rana nangin gas rana nangin gas ya no ya gas tuh dong ya niko segini na gas ya gas tadi. Ya guys, teh black halguma mah? Black halguma mah? Yes, sir. Oh, betul ya. Tani. Oh, mandi dong, ya. Udah, kan, ya, itu kan, tuh. Ya kabu bazar kita yang ini kalau kan ini jok market jak siang aing jok tadi ba winger tahun ini kawa kepa namja baru tahun ini half kilo ini batu di bai jok baru sandi nerangkan challenger kepul kebako kepul kebako. Kabu badal sepenjo. Yes, kalau ke bapak. Nekan nuknya. Banan dong lah. Yes, kalau ke bapak. Yes, kalau ke bapak. Sandina langit. Ini silinder tuh, tunggu ya aku segini nih. Ya, nih gimana Mahendra mau skuti caga kah? Kenjo. Ini silinder. Oh, ya nih wah manja, kita kan ada kita bisa bawa sana. Ya, market kita lagi apa? Ah, kongsi mana jadi ramnya? Ah, kongsi mana jadi ramnya? Ya, market kita lagi apa ya? Oh, kau siapa kau kan sahabis? Neng job, silinder bas, nikel nikel patok tahu silinder lah, mana? Di bawah hena nangge naro. Baik par apa jual dia mah motor kat dia apa nana lagi nop motor baik baja siang dia jual mobil rumah jangan sila motor kalau apa baja sini lagi
mix rang jok ya, mix rang jok. Cari nok tau nok si tu kata ni mana, silinder lah mana. Pada siang tenang kena, sengsa. Silinder, ada makan belum ada silinder ada salah cakap masa kan ya. Ini tu silinder lah itu ko, jika tak ngubah apa nak nok, nangah rana. Langsung video ko nanti coba like kat po tau wajar siang kena nanti naro ni yang coba tunggu fit nak kata nama baru ko saksi ha cila silinder lah ni tak kisah tak kena silinder lah mana lagi nak motor katir lagi nak bike barak baca tadi. Yes, nak jeruk ya tu. Kau kena mix kalau buat sambal dong ya. Kau nak jeruk. Minum. Hai, hai, sangat cantik. Mau tolong tu nak ni? Hai, dapat deh. Hai, bayang jeruk mau tolong deh. Tangka dong, jadi tangka bazar cik. Yang cina nak kan bazar cik. Bisa ramai kan? Kau guess kau dong baca jeruk. Bisa mukon. Kau mix pal ke bawah tuan? Tuh, kau mix pal ke bawah tuan? Mix pal ke bawah, depan kalau malu depan tuan ni, yang langsung akong tu tuan yang semua ni, ibai minus ngaibu langsung, kena akong tu ramai. Dia tolong minus kang, kerja nak kat mana mix pal ke bawah, depan tuan ini silinder mana? Bazar siang kan mereka, oh, pusingnya. Kajok tau bazar luna ATM ising nak kita nangin. ATM. ATM panda de. ATM donja. Emang cepat nak cikgu dengan game teknik. Tunggu mau cik. Tunggu. Ini saya cik mai ATM SPI. SPI ATM mesti nak main solo. Kamu macam apa? Ya, amala kompor dapat. Mandi nung jam ni dah lalu dia macam tu kan? Dia market tengah bayar ATM tu mana ya? Nekuk bijak barang, ya nung ATM tu mah, biasa yang ngaji, ngaji nak pernah ada dekat ya. Sebenarnya betul ke? Macam mana muka? Hah? Palu bawa ke? Pisti ke mana? Betul tak kita cuba mandu? Hei, pisti. Kita lagi. Kita lagi nak pergi ke mana? Surprise. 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 Nama kau nak apa?
해요 제래 네 아르 농사고 보냈습니다. 수벌 아족 어때 그만큼 아족 나족 남 대족 다들 높지 야 고맙습니다 누구 링족 졸졸 높지 어때 사부스 아리스 산이 부스트 아가미야 나와요 사 부스트 아직 더 많이 높아 마이크 포 자 니토 아 자 니토 아타 알루파랍다 차겐 알루파랍다 이거 차겐 놓고 알루파랍다 알루파랍다 야 아치티나 투에탄 알루파랍다니 자나스코바디 바람보 야 콩그레오 kuat dok ni cie cing nak cie tu nak cing nak cie cing guna ya guys sangjok kalau ini kurang jok sedikit nabi di kubu nak tanya nak pun pun cing nak jok sepan cikun lebih di kunyanya nina hari betul.